Ya, wan sana sana baik. Bangga nak bangga bangga. Nelos nak nelos nelos. Ya, wan nong sana nong sana. Hah? Nong sana dia nak nelos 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 ni. Nelos nelos ni. Nak apa nak baik? Nak apa? Ya, apa semua apa nak apa? Hospital ni baik. Dah lah, hospital. Ya, wan nong sana ni. Biar.